Setiap hari, kita mendengar mengenai berita tentang gajah yang dipindahkan daripada tempat asalnya. Gajah sentiasa dipersalahkan kerana seringkali merosakkan kebun dan tanaman penduduk kampung. Sekawan gajah liar menceroboh dan merosakkan tanaman lebih 100 peserta projek rancangan tanah berkelompok di Banho Kemaman. Kira-kira 8 peserta terpaksa menanggung kerugian ribuan ringgit selepas tanaman mereka yang sudah boleh dituai dan dijual rosak akibat dari serangan tersebut. Difahamkan haiwan liar itu datang dari hutan simpan Cerol yang terletak tidak jauh dari kawasan yang diusahakan mereka. Menurut peserta projek Tengku Muhammad Tengku Cik, serangan terbaru berlaku 2 minggu lalu menyebabkan warga mas berusia 70 tahun itu berputih mata. 17 ekor gajah liar memusnahkan sebanyak 900 batang pokok pisang yang ditanam di tanah seluas 4 hektar miliknya. Apa yang lebih memberikan, kesemua pokok pisang yang musnah itu telah sedia untuk dituai dan dijual menyebabkan dia kerugian sebanyak RM40,000. Sedangkan siapakah yang bersalah yang membuka kawasan baru untuk dijadikan sebagai tempat perladangan dan pertanian di kawasan habitat gajah? Siapakah pula yang membenarkan operasi pembalakan hutan secara tidak terkawas sehingga mengakibatkan kawasan habitat gajah hampir musnah? Saya tambah sampai IQ dia ini macam ketiamnya. Ada juga gajah yang diracun dan juga dibunuh. Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah menyifatkan kematian gajah pigmi di Sungai Udin, Kalabak, Kantawau Khamis lalu sebagai satu pembunuhan kejam apabila hasil bedah siasat mendapati kira-kira 70 peluru dalam badan haiwan itu. Gajah merupakan mamalia terbesar yang dijumpai di dalam hutan. Nama saintifik bagi gajah ialah family Elephantidae dan boleh dijumpai di kawasan Asia dan juga di Afrika. Apakah perbezaan antara gajah Afrika dan juga gajah Asia? Gajah Afrika dari segi saiz, telinga dan gading lebih besar berbanding dengan gajah Asia. Di Kepulauan Borneo, terdapat spesies gajah yang kecil yang dinamakan sebagai gajah pigmi. Kulit gajah setebal 4 cm tetapi sangat sensitif. Gajah juga seringkali mendebu untuk menyelakkan sebarang penyakit dan juga jangkitan parasit. Ketika cuaca panas, gajah seringkali berendam dalam air
dan juga menjibas telinga untuk menyejukkan badannya. Gajah boleh ditemui di kawasan hutan fama dan juga di hutan bukit. Gajah merupakan herbivore, iaitu memakan buah-buahan, daun, pucuk dan kulit pokok. Gajah hidup dalam berkumpulan, iaitu antara 3 hingga 40 ekor dan diketuai oleh gajah betina yang paling tua. Gajah betina melahirkan seekor atau 2 ekor anak, kalau bunting selama 21 bulan. Gajah sentiasa bekerjasama antara satu sama lain. Contohnya, gajah betina sentiasa menjaga anak-anak gajah walaupun anak gajah itu bukan anak-anaknya. Gajah mempunyai daya ingatan yang kuat. Contohnya, apabila gajah bergerak dalam hutan, mereka ingat balik tempat asal ataupun tempat balik mereka. Malaysia bertuah kerana mempunyai pusat konservasi di Kuala Ganda, Pahang. Fungsi pusat konservasi di Malaysia ialah untuk merawat gajah daripada cedera akibat dijerat oleh pemburu di dalam hutan. Mana-mana gajah yang ditangkap akan dihantar ke pusat konservasi terlebih dahulu untuk memastikan gajah sentiasa sihat sebelum dilepaskan ke tempat yang baru. Kepentingan gajah ialah dapat mengimbangkan ekosistem di dalam hutan. Sebagai contoh, apabila gajah memakan buah-buahan, pucuk ataupun daun di kawasan A dan kemudian bergerak di kawasan baru, najis-najis gajah dijadikan sebagai benih dapat menumbuhkan pokok baru di kawasan B ataupun kawasan yang baru. Marilah kita bersama-sama menjaga gajah supaya tidak pupus, iaitu dengan cara tidak membuka kawasan baru seperti kawasan peladangan, kawasan pertanian dan juga kawasan penduduk kampung di tempat habitat gajah. Cukuplah kita telah kehilangan hidupan liar, iaitu badak sumbu yang sudah pupus pada tahun 2019 di Malaysia disebabkan oleh kerakusan manusia yang tamak yang memusnahkan hutan. Selamat Hari Gajah Sedunia. Marilah kita bersama-sama berhargai dan menjaga hidupan liar kita di negara kita. Apabila sudah pupus, kita tak dapat kembalikan haiwan yang sudah pupus itu. Assalamualaikum dan salam mengangkap.